Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menonton Fakta Tak Penting. Awal kata saya nak maklum, saya bukanlah Mamat Aziz. Tetapi itu tidak penting kerana 5 perkara penting yang akan saya kongsikan pada hari ini adalah 5 fobia yang tak patut difobiakan. Di tempat kelima, ablutofobia. Takut mandi atau membersihkan diri. Fobia ini pada masa dahulu adalah perkara biasa di Eropah sebelum zaman moden. Para saintis berkata pada kurun ke-16, kebanyakan orang Inggeris, Perancis dan negara Eropah yang lainnya mempunyai simptom ablutofobia ini. Ratu Elizabeth pertama dikenali sebagai orang yang paling bersih di Eropah kerana pada masa itu dia mandi sebulan sekali. Kajian juga menunjukkan fobia ini menjadi penyumbang terbesar kepada industri minyak wangi. Kita bersama dengan wartawan lokasi. Nama saya Sabrina, wartawan di lokasi. Saya ada detect bau yang tidak menyenangkan di area sini. Jom kita bau satu persatu. Saya rasa bukan kat sini. Jom kita terjah tempat lain. Bau dia makin kuat kat sini. Saya rasa macam makin lama makin dekat. Adakah dia? Hush. Assalamualaikum. Kenapa ni? Kenapa ni? Jawab salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya ada bau benda yang terlihat menyenangkan kat sini. Apa maksud awak? Bau awak saya rasa. Tak ada? Ada awak berapa lama tak mandi eh? Kenapa nak kena mandi hari-hari? Saya mandi seminggu sekali. Awak ada fobia air ke? Takut air? Kan? Awak tahu tak kalau kita selalu mandi kulit boleh nipis? Tapi awak ada bau yang tak menyenangkan lah. Izinkan saya bau. Kalau bau tak menyenangkan awak, itu masalah awak bukan masalah saya. Awak tak suka mandi ya? Sejuk. Saya bukan tak suka. Saya tak gemar. Sejuk awak buat apa? Sejuk saya buat apa? Awak betul tak tahu. Sejuk saya buat apa? Saya dah bau semua di kawasan-kawasan tu dan saya dapat detect tak, kekuatan dia di sini. Awak ada masalah ke dengan bau saya? Ada. Ada masalah kan? Kenapa sampai nak interview bagai ni? Awak ada masalah, awak cakap. Di tempat keempat, porfirofobia. Takut kepada warna ungu. Walaupun porfirofobia ini merupakan kes terpencil, namun ianya sememangnya wujud. Kes fobia seperti ini wujud akibat beberapa sebab. Salah satunya ialah kejadian trauma semasa kecil seperti penderaan atau kemalangan yang melibatkan warna ungu atau warna lain. Di tempat yang ketiga, lakanofobia. Takut kepada sayur-sayuran. Fobia ini sebenarnya banyak terjadi kepada kanak-kanak di seluruh dunia. Oh, mana pula kamera ni? Eh, jangan buat gila. Tak bisik lagi. Ia berbeza dengan tidak gemar memakan sayur. Penghidap fobia ini biasanya akan diserang panik sehingga ada kes yang dikesan di mana penghidap fobia ini sanggup mengelak untuk melalui kawasan sayur yang dijual di pasaraya. Dah berapa lama dah awak fobia kepada sayur ni? Lama dah saya takut sayur ni sejak saya lahir lagi. Maksudnya awak tak pernah tolong mak awak beli sayur dekat pasar ke? Tak pernah. Selalu saya jadi driver je ke pasar tu. Sayur jenis apa yang awak takut? Apa-apa sayur yang warna hijau lah selalunya. Kalau kala merah ke kuning ke, saya okey lagi. Awak takutkan mak awak lah. Eh, kenapa tu? Sebab mak kau hijau? Eh, apa ni? Banyak mak-mak ni. Mak tol. Sorry. Okey. Jadi, saya agak curious lah dengan penyakit yang awak ada ni. Boleh saya cuba saya test ketap ketakutan awak? Boleh. Boleh? Silakan. Boleh ya? Kalau macam tu awak tutup mata dulu. Okey. Okey. Saya cakap buka, okey? Okey. Itulah awak takut dengan saya. Dah boleh.
Di tempat kedua, Mak call fobia. Takut kepada miss call Mak. Fobia yang dialami oleh kebanyakan remaja apabila... Maafkan saya. Fobia yang dialami oleh kebanyakan remaja apabila keluar lepak dan berhibur. Situasi ini kerap berlaku apabila... Maafkan saya. Situasi ini kerap berlaku apabila mereka sedang asyik melepak. Tanpa disedari mereka mendapat panggilan daripada... Maknya. Tempat pertama, omphalophobia, takut kepada pusat. Anda mesti berasa hairan mengapa ada manusia yang takut akan pusat perut mereka sendiri. Ada sesetengah kes pengidap fobia ini juga takut kepada pusat orang lain. Salah seorang pengidap fobia ini yang terkenal ialah Khloe Kardashian. Kita bersama dengan wartawan lokasi. Aku, kenapa kau lari tadi? Aku lari sebab aku takut pusat fobia. Sebab dia besar sangat, lepas tu dia tersembul keluar. Nak-nak, pusat dia ada dua jenis. Yang ke dalam tu menakutkan, tapi yang terkeluar tu... Tak nak pusat! Jom! Mungkin! Dua tiga kucing berlari, mana nak sama kucing belang. Awas, bonggol di hadapan. Terima kasih daripada saya, Fakput Fakri Putra, daripada Tiga Studios, kerana anda telah menonton hingga ke penghujungnya. Ingat, tiada yang lagi penting selain daripada fakta penting. Ini patut. Tadi boleh tu. Di tempat keempat, dua tiga kucing berlari, mana nak sama si kucing belang. Dua tiga boleh ku cari, mana nak cari kucing ku sayang. Bonggol. Sakit. Izzat Lazim, Mama Aziz. Ia berbeza dengan tidak gentar memakan sayur, tidak gentar. Not here.